Jadi bersama saya hari ini ialah salah satu daripada komputer Reaper daripada MSI terbaru yang menggunakan chip pemprosesan Intel Core i7 terbaru Comet Lake, iaitu MSI GF63. Dan ini adalah ulasan saya mengenai laptop tersebut. Salah satu benda pertama yang saya nak cakapkan pasal laptop MSI GF63 ini, technically dia dipasarkan sebagai salah sebuah komputer Reaper mampu milik secara teknikalnya. Ia hadir dengan dua pilihan, iaitu Intel Core i7 dan juga Intel Core i5 generasi ke-10. Dari segi komponen-komponen dalamnya yang lain-lain, setahu saya ia hadir dengan memori DDR4 sebanyak 8GB dan juga storan SSD sebanyak 512GB menggunakan kad grafik Nvidia GeForce GTX 1650. Dari segi prestasi, performance komputer ini, katakan kalau anda nak gunakan laptop ini sebagai laptop kerja, memang tak ada masalah. Boleh buka web browser berapa puluh tab Chrome, tak ada masalah. Kalau nak tengok video dalam resolusi 4K melalui YouTube ataupun Netflix pun tak ada masalah juga. Technically, komputer Reaper ni bagi saya, bila saya guna dalam sekitar 2 minggu macam tu, saya rasa build quality GF63 ni di antara yang terbaik yang saya pernah gunakan, khususnya untuk laptop yang pada this sort of price range. Most of it daripada dalam dan luar, luar paparan dan juga bahagian papan kekunci menggunakan aluminium, manakala bezel dia dan bahagian bawah komponen ni ialah menggunakan polikarbonat ataupun plastik. Tapi walaupun begitu, boleh saya katakan tak ada masalah macam rasa murah. Bagi mereka yang gemar menggunakan kalau korang jenis yang suka RGB pada bahagian papan kekunci, sayangnya papan kekunci dia hanya hadir dengan lampu LED berwarna merah. Satu lagi benda yang saya rasa sayang ialah ciri, sebelum ni MSI ada memperkenalkan ciri di mana bahagian palam USB dia, bahagian USB port dia usually ada LED warna merah juga untuk menyenangkan orang untuk pasang kabel kepada laptop ni. Tapi sayangnya pada model GF63 ciri itu tak ada. Bercakap mengenai I.O, komputer GF63 ni ada 3 USB type A, 1 palam RJ45 Cat5 kabel dan juga port untuk headphone dan juga mikrofon. Jadi cukuplah. Tapi sayangnya juga macam banyak komputer Reaper gaming yang keluar around this time, tak ada langsung port untuk memasukkan kad SD. Paparan GF63 ni ialah 15.6 inci, juga mempunyai resolusi Full HD. Tapi sayangnya tidak seperti banyak laptop-laptop keluar kebelakangan ni. Dia panel IPS, tapi sayangnya dia punya refresh rate dia hanya terhad kepada 60fps, 60Hz atau 60fps. Jadi bagi anda yang inginkan sebuah komputer Reaper yang mempunyai prestasi yang okey tapi refresh rate yang tinggi, katakan macam 120Hz, sayangnya laptop ni tak ada. Based on apa yang saya research, model yang mungkin anda inginkan ialah MSI GF65. Tapi yang tu as usual akan hadir dengan tanda harga yang lebih tinggi lah. Beralih pula kepada prestasi komputer Reaper ni. So, model yang dihantar kepada saya ialah model GF63 dengan Intel Core i7-10750H, 8GB RAM dengan 512GB SSD PCIe. Untuk day-to-day task, tugas-tugasan harian, MSI GF63 ni memang tak ada masalah. Basically, apa-apa yang anda perlukan, anda perlu laptop ni buat dari segi productivity, tak kisahlah macam nak encode video, even web browsing dengan berpuluh-puluh tab menggunakan Chrome ataupun Edge. CPU Intel Core i7 ni memang tak ada masalah, and anda tak akan, memang based on experience saya menggunakan untuk just untuk tujuan productivity harian, tak pernah panas. Hover dia memang hover sekitar 30 ke 40 darjah Celsius, which is acceptable. Tapi dari segi gaming, bagi saya agak mengecewakan sendiri. Bukan mengecewakan pasal apa, pasal dia menggunakan Nvidia GeForce GTX 1650. So kalau anda jenis yang suka main game macam katakan Dota ataupun League of Legends ataupun Counter-Strike Global Offensive, memang tak ada isu. Tapi cuma sayangnya sedikit, untuk game-game tersebut anda punya limitation ialah refresh rate 60Hz. So memang frame rate takkan melebihi 60fps.
Jadi jika anda inginkan macam just grafik yang macam butter smooth, yang melangkaui sedikit daripada 60fps, sayangnya dengan laptop ni anda memang terhad dengan refresh rate tersebut. Kalau anda jenis yang gemar main game AAA macam Call of Duty Modern Warfare, Star Wars Battlefront dan sebagainya, Battlefield, boleh main, tapi oleh kerana limitasi kad grafik GTX 1650 ni, 1650 ni, anda kena, kalau tak turunkan resolusi, anda kena turunkan tetapan grafik dia kepada medium. Even then, saya rasa macam in most cases akan dapat macam 30 ke 40fps based on tetapan grafik yang anda ubah. Tapi boleh saya cakap, dengan laptop ni, heat ataupun kepanasan bukan satu isu. Saya rasa dia punya sistem penyejukan yang digunakan untuk laptop GF63 ni agak baik, cukup baik. Memang sangat baik untuk apa yang digunakan di dalam komputer Reaper ni. Kalau 1650 Ti mungkin boleh naikkan sedikit, tapi masalahnya dekat sini tak ada, there's not much difference. Saya sangat nakkan komputer Reaper ni ada at least macam 1660 Ti, so boleh main game, most games on full HD resolution dengan tetapan yang sedikit lebih tinggi. Tapi sayangnya inilah konfigurasi MSI, di mana dua-dua model yang dijual, perbezaan dia hanyalah kepada CPU yang digunakan, di mana anda menggunakan CPU Intel Core i5 generasi ke-10 ataupun Intel Core i7 generasi ke-10. Jadi battery life komputer Reaper ni, as expected, as from most gaming laptop, pada pengalaman saya menggunakan GF63 ni, jangka hayat bateri dia memang limited kepada 3 ke 4 jam bergantung kepada tetapan paparan anda. Most of saya punya apa feature bateri yang power saving feature, saya akan on untuk limitkan use of battery. Even then, macam saya dapat sekitar 3 ke 4 jam saja dengan one full charge. Jadi kalau korang tanya berbaloi tak nak beli laptop MSI GF63 ni, okay, model yang dihantar kepada kita orang untuk review ialah Intel Core i7 dengan Nvidia GeForce GTX 1650. Pada pendapat aku, aku rasa CPU yang digunakan dalam model laptop ni sangat-sangat overkill untuk bila digandingkan dengan GPU GTX 1650 yang digunakan. Kira macam bila korang gaming, korang tak maximize the use of the CPU, and sayangnya perbezaan harga daripada model Intel Core i5 dengan Core i7 ni agak berbeza. So Intel Core i7, model yang dihantar kepada kita orang ialah, harga dia ialah RM4,499, RM4,499. Manakala tak silap saya, model GF63 Intel Core i5 hanyalah sekitar RM3,399. Memang perbezaan dia RM1,000 daripada Intel Core i5 ke Intel Core i7 sahaja. Spek yang lain-lain daripada RAM, storage, GPU, monitor, display apa semua, semua sama. Kedua-duanya mempunyai display Full HD 50.6 inch dengan 60Hz refresh rate. So bagi saya, kalau nak beli model laptop ni as a affordable gaming laptop, berbaloi anda beli model GF63 dengan Intel Core i5. Intel Core i7 ni, kalau korang jenis yang memang nak gunakan 6 teras dan 12 berbenang kuasa Intel Core i7 ni, katakan orang anda macam nak encode video ke apa sebagainya menggunakan Intel QuickSync, yes, maybe ada function untuk anda. Tapi kalau sekadar nak main game, tengok Netflix, tengok YouTube, buat some daily activities, lebih baik anda membeli model MSI GF63 yang menggunakan CPU Intel Core i5. Jadi sekian saja ulasan saya mengenai komputer Reaper Gaming MSI GF63 ini. Anda telah bersama saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.